Ya, betul. Permulaan daripada kawasan Puerto Paraiso tadi, sedikit ke bawah laluan kapal terbang tadi, terus menghala ke kawasan Cemasyera. Dan dapat kita saksikan sekiranya ada pasukan yang suka berada di kawasan La Cabrera, dia sangat-sangat jauh. Dia memerlukan kenderaan untuk mereka pergi ke sana. Terlalu jauh, eh? Ya, sangat-sangat jauh. Tapi ni lah momen, anda kata pasukan daripada GFM ni nak kontes ke arah pasukan pihak lawan, tapi mereka ambil cara untuk masuk dalam circle dulu untuk secure placement mereka, barulah mereka dapat. Inilah momen yang paling-paling terbaik saya rasa. Kerana apa? VIP High Cool. Dia memang dah tahu vision dia ada dua tak orang depan, memang tak boleh buat apa dah. Kat belakang memang dia takkan lihat lah. Westar expert. Tapi sebenarnya banyak pasukan dijatuhkan kerana circle tu semakin mengecil. Contoh macam pasukan zaman saya e-sport, mereka ada kelebihan in terms of number. Betul. Pada awalnya, tapi sebab saya rasa bila satu keputusan perlu dibuat, sama ada nak masuk dalam circle ataupun untuk bertahan dengan segala first aid kit yang ada, itu merupakan satu decision yang perlu dibuat dan sangat-sangat cepat. Yep. Kalau dilihatkan pasukan Dingo Sam Max, diorang memang ada compound. Yep, diorang kita tahu dia ada compound, dia ada apa best position lah untuk selamat. Tapi which is kita berkali-kali cakap, bila tak ada kawan untuk support dan memang dia tak boleh buat apa, inilah momen yang terbaik untuk pasukan daripada SMG. Walaupun leto kesorangan, diorang dah tahu lah dari mana muka bumi ini, kat mana tempat api lawan ini berlawan, dan diorang tak teragak-agak untuk terus rush dan terus mendapat. Tengoklah mereka yang berjalan.